Tak. So saya pernah diuji selepas saya berkahwin. Sebelum memeluk agama Islam tak ada. Selepas saya memeluk agama Islam memang tak ada. Lepas kahwin diuji. Diuji sehingga alhamdulillah. Dan saya belajar ya, saya belajar daripada Islam selepas memeluk agama Islam. Satu daripada itu ialah kita ya, bila saya tahun pertama saya masih ingat, saya bukan perfect tau. Saya pun tak tahu baca Al-Fatihah masa tu. Betul tuan-tuan dan puan-puan. Kalau kita jumpa sahabat kita yang belum memeluk agama Islam, yang dah memeluk agama Islam, yang mualaf dan sebagainya, ya, kalau dia tak tahu baca Al-Fatihah, cuba bawa dia, ajarkan dia, bimbingkan dia. Kita semua okey kan Al-Fatihah? Ajar dia. Ini boleh apa? Dia haruskan kita wajib untuk bimbing dia. Ya. So tahun pertama saya tak boleh. Sebab apa tak boleh? Sebab saya memeluk agama Islam, isteri saya sakit lebih kurang 8 bulan, katanya buatan orang. Ya, masa tu buatan orang lagi tuan. Betul. Ya. So saya buat apa? Masa tu tak ada ilmu. Bawalah pergi jumpa bomo lagi. Tak ada ilmu kan masa tu masuk Islam. Ya, baru saya dapat tahu lepas tu yang selangkah yang kita buat, kita sebenarnya apa? Syirik. Betul. Ya, sebab tu ilmu tu penting ya, tuan-tuan dan puan, jangan pergi jumpa bomo. Ya, jumpa imam kat sini, tanya nasihat kat imam kat sini. Ya, nak jumpa bomo tanya imam dulu. Kalau imam cakap okey boleh, ini imam pun kita kena jumpa nanti. Insya-Allah okey. Ya, so itu perjalanan saya. Tahun pertama saya diuji. Sehingga ada satu tahap tahun pertama ya, tuan-tuan dan puan-puan. Ini ialah nasihat kepada tuan-tuan dan puan-puan. Jika kita diuji, yang utama sekali kita buat ialah kita berada di masjid, kita berada di surau. Ya, dan ini diajar oleh saya, oleh cikgu saya. Dan hidup saya berubah 360 degree tau tuan. Tuan-tuan dan puan-puan. Tahun pertama saya memang tak kenal Islam betul-betul. Tak kenal Islam. Saya rasa Islam tu beban bagi saya tau. Cuba bayangkan, baru masuk Islam, isteri di sakit sampai 8 bulan, semua benda ditarik daripada saya, tak ada apa-apa pun saya, sampai tak ada rumah nak duduk pun tuan-tuan dan puan-puan. Ya, ini ujian setiap orang yang pergi ke jalan kebenaran, yang memeluk agama Islam. Ya, bila saya diuji, saya buat apa? Tak ada rumah. Last-last saya terpaksa menumpang kat rumah orang dan cari rumah sewa dan sebagainya. Dan masa tu saya masih ingat dekat rumah saya ada satu surau ya, dekat rumah tempat baru tu. So saya pergi kat surau satu hari tu, saya duduk, saya tak tahu nak buat apa. Sebab bila kita diuji sampai, cuba bayangkan bila kita ada rumah, kita ada semua, last, dalam sekelip mata hilang, apa kita buat? Kita rasa macam apa jadi kan, betul tak? Kita rasa minda kita ni tak apa berfungsi kan, kita macam blur. Senang cerita kita blur, tak tahu apa nak buat. So saya pergilah surau hari tu, pergi duduk kat surau. So masa tu saya cakap okeylah, mintalah, cubalah minta pada Allah, minta pada Tuhan. So saya doa, ya Allah, tunjukkanlah sesiapa yang boleh beri ilmu kepada saya. Betul ke ini Islam? Saya tanya tau, betul. Dalam doa saya tanya, betul ke ini Islam? Sebab Islam, ya, bila diberitahu kepada saya, tidak ada beban. Mudah. Ustaz yang syahadahkan saya, dia cakap, Islam tu mudah sangat. Betul ke mudah ni? Ya, saya terfikir masa tu. Tapi bila saya mudah sebab kita tak beribadah kepada Allah. Tak mudah sebab kita tak beribadah kepada Allah. Itu je isu dia. So saya meminta pada Allah, tak sampai beberapa hari ada seorang sahabat datang, dia ajar saya, sekarang ni bro, dari hari ni Muhammad, kau pergi ke masjid seminggu, dua minggu, tiga minggu ke apa kan, kau buat ya, sebelum waktu solat 10 minit sebelum waktu solat, 10 minit sebelum tu ambil wuduk, buat dua rakaat, minta apa saja you nak ke Allah Ta'ala, minta apa saja. Lepas tu solat jemaah. Ya, dari situ berubah tau hidup saya 360 degree dalam seminggu hidup. Ya, berubah terus di mana saya faham tentang Islam. Hari ini isu kita tuan-tuan dan puan-puan ialah kita sendiri. Alhamdulillah kita ada kat sini. Alhamdulillah. Syukur tak? Kita ada kat sini, kita dapat pahala tau. Setiap langkah kita sampai ke masjid ni kita dapat pahala. Setuju tak? Bagaimana dengan keluarga kita?
adik-beradik kita, mana mereka? Jiran kita yang Islam tu, mana mereka? Ini dia dakwah dia, tuan-tuan dan puan-puan. Ya, kita kena tanya diri kita balik. Ya, takkan kita seorang je nak masuk syurga kan? Cepat-cepat masuk syurga kan? Kita nak kau sahabat-sahabat kita juga masuk syurga bersama dengan kita, betul tak? Ya, sebab tu pentingnya dakwah. Kita jumpa sahabat kita dan dia punya tu secret dia macam ni. Kalau dia diuji, ya, dia diuji kan, bawa dia ke masjid, bawa dia ke surau. Saya pernah latih orang, ya, saya pernah latih sahabat kita untuk datang masjid saja. Dan hidup dia berubah. Sebab apa? Kita kat rumah Allah. Kita kat rumah siapa? Kat rumah Tuhan kita. Ya, bila kita minta pada Allah, sama ada cepat atau lambat. Ya, dalam experience saya selama 6 tahun, ya, saya kongsikan, saya pernah minta pada Allah Ta'ala, Allah Ta'ala bagi saya on the spot, cash bagi. Ya, saya pernah belajar tentang sedekah. Saya pernah belajar tentang sedekah. Hari-hari bila saya keluar, saya akan pergi sedekah kat surau. Berapa ringgit yang saya ada, saya pergi. Kadang-kadang saya belajar sedekah pun, tuan-tuan dan puan-puan. Belajar tau sedekah. Cuba bayangkan, sedekah is easy kan, betul tak? You ada duit, bagilah kan. Tapi saya belajar sedekah. So masa saya tak ada duit, itu yang paling tu. Bila kita tak cukup duit tu kan, kita pergi solat kat surau, ya, kita pun fikir ada RM20 kan. Kita cubalah cari RM1 yang balance-balance tu baru masuk, betul tak? Kebanyakan, eh, betul eh. Ya, saya pun buat macam tu tau. Tetapi yang pahala paling tinggi, sebab kita tak yakin pada Allah. Bila you start, saya start tau, bagi RM20, simpan RM1. Allah Ta'ala bagi cash. Cash, tak ada tipu. Ya, saya masih ingat, ya, bila saya belajar tentang sedekah, ada satu hari tu, beberapa hari lah, satu hari tu saya pergi, saya letak dalam, dalam tabung, dan saya keluar bekerja. Tak sampai, saya letak je duit, tak sampai 5 minit, saya dapat call satu projek. Betul, ini betul tau. Ya, sebab tu Allah Ta'ala bagi yang cepat, Allah Ta'ala bagi kepada kita. Dan saya pernah minta pada Allah Ta'ala supaya tak putus rezeki tau. Masa tu cuba bayangkan, tak ada duit, tak ada apa, tak boleh bagi anak bini makan, saya pun tak boleh makan, tak ada duit, kena minta sini, minta sana. Ya, saya minta pada Allah, ya Allah, jangan putuskan rezeki saya tak mampu, saya tak mampu. Alhamdulillah sampai hari ini, ya, Allah Ta'ala bagi saja. Ada je. Ya, isu kita hari ini, kita tak minta pada Allah dulu. Kita tak minta pada Allah. Sedangkan Allah Ta'ala yang mencipta segalanya di dunia ni. Ya, so kita kena cek diri kita balik kalau kita diuji. Ya, saya belajar ni, sedekah saya belajar, istiqomah saya belajar tentang redha. Itu topik banyak, tuan-tuan dan puan-puan. Ya, insyaAllah nanti kalau ada masa kita kongsikan lagi.